Assalamualaikum, hai. Hari ini saya akan kongsikan tentang analog sensor dan bagaimana cara untuk menggunakannya. Jom kita tengok. Analog sensor ni secara basicnya akan ada 3 pin dan ada juga lebih daripada 3 pin. Okey, untuk yang hari ini saya akan ceritakan untuk 3 pin. Kebiasaannya yang 3 pin ni ada ground, 5 volt dan signal. Tapi potentiometer ni tak dilabelkan ground, 5 volt ataupun signal. Jadi pilih salah satu hujung kaki sebagai ground dan 5 volt. Dan yang di tengah-tengah tu adalah pin untuk signal. Yang ground kita sambungkan pada ground, yang 5 volt kita sambungkan pada 5 volt dan yang signal kita sambungkan pada analog input. Semua ni boleh pakai dari A0 sampai A5. Ada 6 pin semuanya. Apa bezanya analog dengan digital? Okey, analog nilainya 0 hingga 1023 untuk input dan untuk output 0 hingga 255. Tapi untuk digital nilainya hanya 0 ataupun 1 bagi input dan output. Okey, tadi dah settle bahagian hardware. Sekarang kita fokuskan bahagian software pula. Okey, macam mana nak buat program dia. Okey, cara yang paling mudah supaya anda tak perlu langsung nak kena ingat apa yang anda nak kena tulis. Okey, kita pergi dekat file, example, ambil basic, ambil analog read serial. Okey. Okey, ini adalah programming yang sedia ada dalam Arduino IDE kita untuk baca analog sensor kita. Okey. Beza dia gunakan analog read. Okey, pada pin A0. Sebelum ni kita asyik main dengan digital kan. Kalau kita nak dapatkan input digital kita tulis digital read. Okey, sekarang ni sebab dia analog sensor, jadi kita kena gunakan analog read. Okey. Sekarang ni kita upload. Okey, dan uploading, kita buka serial monitor. Okey, nampak sekarang ni kosong. Okey, bila saya pusing saya punya potentiometer, bacaan dia berubah, nampak? Makin saya pusing, makin banyak nilai dia. Okey. Dan nilai yang paling besar sekali adalah 1023. Okey, macam yang saya cakap awal tadi, nilai untuk analog input ialah 0 sehingga 1023. Okey. Mudah je kan? Okey, tapi macam mana kita nak gabungkan pula dengan output? Sedangkan output kita sampai 255, input 1023. Okey. Ada juga dekat sini. Okey, tutup dulu. Pergi dekat file, ambil example, lepas tu ambil analog in out serial. Okey, tekan. Okey, ini adalah programming yang dah disediakan juga dalam Arduino IDE ni untuk analog input gabung dengan analog output. Okey. So dekat sini pin yang sama juga kita guna A0. Dan output kita adalah pada pin 9. Okey, sebab pin 9 tu dah ada LED. Meka Uno kan dah ada LED kan. Okey, so kita tak perlu nak tambah LED lain dah. Okey, kita guna je LED pada Meka Uno. Okey, lepas tu dua ni adalah untuk initialize. Okey, sensor value ni untuk dapatkan value daripada potentiometer. Yang output value ni adalah untuk outputkan kepada PWM pin kita tadi. Okey, yang ni. Okey, untuk output pin kita. Okey. Sekarang ni kita pergi ke yang dalam void loop pula. Okey, sensor value ni adalah digunakan untuk analog read. Okey, analog read untuk dapatkan data daripada pin A0 tadi. Okey. Okey, yang output value ni pula adalah sebagai output value pada pin nombor 9 tadi. Okey, ada satu function baru kat sini, map. Okey, mapping ni sebenarnya dia mapkan value kita. Contohnya sekarang ni value input kita 0 sampai 1023. Tapi range tu terlalu besar. Kita nak range dia dari 0 sehingga 255 je untuk output.
kan? Jadi map ni akan susun value sensor kita tu, okey, daripada 0 hingga 1023 tu kepada 0 hingga 255. Okey, jadi dia sesuai untuk output kita yang cuma boleh 0 sampai 255 je. Okey, lepas tu analog write, analog out pin, pin nombor 9 kita tadi. Okey, lepas tu output value. Okey, value yang kita dapat daripada sensor value tadi dengan menggunakan potentiometer kita. Okey, lepas tu yang ni serial print. Serial print ni untuk kita dapatkan bacaan input sensor kita dengan output kita. Okey, sekarang ni kita try upload dulu. Okey, buka serial monitor. Okey, ni serial monitor kita. Okay, nampak tak? Sensor 1023 output sama dengan 255. Dia dah susun kan untuk kita bila kita guna map tadi. Okey. Okey, sekarang saya akan pusingkan potentiometer. Okay, nampak tak? Value tu berubah. Dan LED pada pin nombor 9 kita pun berubah. Nampak tak? Okey, dia semakin malap. Value kita pun kosong dah sekarang. Okey. So bila kita pusing balik, okey, dia makin menyala balik. Lah, senang je rupanya nak gunakan analog sensor. Tak susah pun. Asalkan anda tahu yang mana satu ground, 5 volt dan juga signal pin. Okey? Sebelum berakhir video untuk minggu ini, saya akan kongsikan apa yang saya buat dengan hanya menggunakan Maker Uno dan juga potentiometer tadi. Okey? Jom kita tengok. Terima kasih kerana menonton.